Western Digital Senen Berhad pengeluar peralatan storan digital akan menambah pelaburan berjumlah 2.3 bilion ringgit bagi meningkatkan kemudahan dan kapasiti pengeluarannya di Malaysia. Ini menjadikan nilai keseluruhan pelaburan syarikat berkenaan di negara ini mencecah hampir 18 bilion ringgit. Pejabat Perdana Menteri dalam satu kenyataan memaklumkan perkara itu dipersetujui semasa pertemuan antara Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan pengerusi Kumpulan Operasi Western Digital Malaysia, Datuk Dr. Syed Hussein Al-Junid. Selain memberi manfaat kepada ekonomi negara, pelaburan tambahan itu juga akan membuka peluang pekerjaan kepada lebih 2,000 penduduk tempatan. Penambahan pelaburan itu turut mencerminkan keupayaan kerajaan dalam mengurus ekonomi serta keyakinan pelabur terhadap pentadbiran dan kestabilan negara ketika berdepan pandemik COVID-19. Perdana Menteri juga menggalakkan mana-mana syarikat untuk melabur di dalam industri berimpak tinggi dan berteraskan teknologi.